Yang. Yang. Hello everyone, I'm Fira. Bambam gak sejiwa alam dan duniamu melebur sifat takutku. Okay guys, so hari ni nampak tak pandai tak saya set up kamera untuk prank. Macam biasalah kalau saya tak set up kamera pelik-pelik, nampak ke tak saya? Sebab saya tutup dengan apa ni. Okay, by the way, hari ni saya nak buat content prank. Prank siapa? Of course, prank suami saya kan. Hari ni nampak tak? Okay, saya kena pasang lighting sikit. Okay, so hari ni content prank apa kita nak buat. Macam yang korang tahu, sekarang Anik selalu live game. 24 jam dia live game, tak ada 24 jam pun. Cuma dia selalu live lah game kan. So, ni pun sekarang dia tengah live. Yang mana tengok tu. Ya Allah. So saya terfikir ada orang cakap bagi idea. Dia buatlah konten merajuk. Merajuk macam dia suruh buat konten merajuk je sebenarnya. Tapi saya macam nak merajuk sebab apa kan. So saya dah jumpa point lah kenapa saya nak merajuk. So saya akan buat konten prank dari rumah merajuk disebabkan Anik kuat main game. So yeah, tapi saya tak tahulah macam mana reaction dia. So kita akan keluar. Saya betul-betul keluar. Saya akan keluar, akan pura-pura merajuk lah dekat luar. Kita tengoklah dia datang pojok ke tak, okay? So, saya akan suruh dia. Dia tadi lagi sebenarnya, saya suruh dia end live. Tapi, nampak macam... Kejap. Apalah, so kita akan keluar dulu. Kejap lagi, kita tengok reaction dia macam mana. Sebab dia ada load live location Fira. So, dia pun dah nak end dah tu. Live tu rasanya sebab dia tadi lagi dia live. 4 jam macam tu dah dia live. So, nanti dia akan tengok location tu memang dia... Memang dia akan nampak lah. Aku tak dekat rumah. Kan? So, kita tengoklah macam mana reaction dia, okay? So, jom kita start. Prank ni. Let's go. Okay guys, so saya baru nak gerak. Saya nak tengok juga reaction dia macam mana. Sebab Anik, dia memanglah dia selalu tanya saya, boleh ke saya nak main game? Boleh ke saya nak main game? Lepas tu, sekarang dia macam bila saya panggil, lah, buat-buat tak dengar. Waktu aku sakit hati lah ni. Tahu dong. Ha, so, alang-alang orang suruh buat, orang suruh aku buat konten merajuk, kita merajuk lah betul-betul. Okay guys, ya, saya nak. Yang Yang nampaknya tadi dia dah call. Dia dah call pasal tiba-tiba mati. Weh, dia datang weh. Kita dah nampak dekat guys. Mesin tak air yang? Apa? Mesin tak air. Apa
Gila. Tak nak pergi mana balik. Meh, balik dulu. Meh, meh. Kita jual. Gila main game lu. Mulu. Tak buat naik atas pergi tarik saya. Sayang tak jari saya. Eh, awak tu main game tak siap malah tak ingat aku bini tu. Siap malah. Saya live je. Live pun? Main game je. Awak saja je guna alasan nak live. Padahal nak main game. Nak awak tak tahu. Tahu kalau tu jawapan saya. Saya live dia cari duit saya. Cari duit tapi tak adalah sampai 24 jam main game. Kalau tak cari tak cari duit kau tak live kau main juga game. Mana ada 24 jam? Lepas tu selama ni saya tanya-tanya, awak marah tak? Cakap tak main lah. Masalahnya memanglah tak marah awal-awal. Lepas tu lama-lama dia main poji jok palo. 24 jam main, tak ingat kau bini. Bila 24 jam main? Nipunya. Nipu. Tepilah. Dia jok kaki saya. Aduh. Jom balik lah. Main balik eh. Mainlah kita kecek, main kita kecek. Dah tadi dah diorang panggil tak saya dah turun. Lah, bila saya panggil saya? Saya suruh end live tadi lagi ke? Mana ada. Okay. Tapi saya cari duit ni. Cari duit? Cari duit pun janganlah lupa. Kau bini, tak we, attention, duk main game, duk main yang saing-saing. Lepas tu aku nak agak apa? Mana ada saya tak bagi attention sayang. Saya live, lepas tu saya end live, saya pergi kat sayang lah. Takkanlah sampai saya tak cari duit, saya susahkan sayang. Nak ke saya susahkan sayang? Kalau saya tak cari duit, nak saya buat macam tu? Saya tak nak, tak ada pun sampai detik hati nak menyusahkan dan nak meminjam. Tak nak, saya nak kerja. Tak apalah saya letih mana pun yang. Tolong lah, jangan cakap macam ni. Mari jom balik eh. Tapi tak payahlah. Asyik 24 jam. Mana ada 24 jam. Tak cari duit. Tak payahlah. Main game lepas pada live. Ni sama je. Lepas pada live pun main game juga. Saya jangan cakap okey lah lepas ni. Okey. Kalau saya tak cakap okey pun awak main juga. Okey, contoh eh. Kalau malam saya tanya, sayang, awak nak main TikTok ke? Awak nak tengok TikTok ke? Saya nak main game boleh tak? Ha, main lah. Masalahnya kalau saya cakap tak say pun, tak pergi pun, awak main juga. Awak duduk. Eh tak, saya tak main pun. Nipu. Nah, baliknya balik. Tapi lah nak balik pun. Dijuk kaki. Meh naik basikal meh balik. Meh. Tapi lah. Pandang pulak buat kereta. Jom. Meh balik eh. Jom. Saya ikut awak. Awak ikut saya eh. Jom. Jom. Balik lah. Jom. Sayang jom. Tapi lah. Okay, jom. Tapi lah. Ay, nak beli je pun. Sibuk mana pun. Nothing ke? Tulislah aku. Guys, saya tak sampai hati nak marah dia. Korang dengar lah alasan dia tadi. Takkanlah sampai saya tak cari duit, saya susahkan sayang. Nak ke saya susahkan sayang? Macam mana aku nak marah dia? Sekejap. Korang duduk sini sekejap. Gila live tu. Gila. Tak secara kau bini. Buka ni. Tak payah. Buka. Tak payah. Buka. Aku gigit mbak muka tu ke atas. Tak payah. Tu atas tu sayang. Tak boleh buka. Apa ya? Tak boleh buka. Keluar. Hai, yang main lutut calak tu. Nothing ni. Terus, gabuk aku. Ha? Kadok lah. Tepi lah. Tapi yang tepi lah. Okay, ambil sini. Tak payah. Sini. Tak payah.
tak banyak. Sini tangan aku. Macam ni. Paya hukuk benarnya. Biar bukan biasa lah. Tum dah normal. Kadang memang lah bini ni. Normal lah normal. Terus aku main game berapa 4 jam tak layan mu. Gak normal ke tak? Dengar, dengar. Normal lah. Muka dia boleh main game. Tengok lah tu. Dengar, dengar. Dia gini. Memang lah betul. Sayang ni. Kadang dia faham. Kadang tu. Tahu tak? Betul tak? Haa, gini. Saya nak ajak saya. Sayang. Saya ni. Ho lah ya. Kalau saya hot tak kait ya. Takkanlah nak harap. Awak sayang. Memanglah awak kerja. Awak kerja untuk awak. Saya kerja untuk awak. Jadi ada perbezaan kat situ sayang. Jadi kalau saya tak ada, awak mesti tak ada. Kalau saya ada, awak ada. Jadi memang awak ada. Tapi saya tak boleh ambil awak punya. Itu hak awak, bukan hak saya. Jadi saya kena kerja lah. Saya cari duit untuk awak juga. Bukan untuk saya je. Saya janganlah fikir macam tu. Awak ingat tak penat ke duduk atas kursi tu yang? Ui, sakit pinggang saya yang. Saya duduk bertepinggang tak ada lagi. Senuk pinggir-pinggir ni. Sebab apa? Masalahnya, saya tak kisah pun awak nak cari duit. Tapi janganlah lepas habis live pun main game. Bila saya habis lah main game? Tuk surut ni pula saya duduk tepi awak. Saya tak malik lah. Saya pakai subuh. Bila? Mana ada tu? Baru tak ada. Lepas tu nak start mula ke? Mana ada? Surut ni pula. Tak ada. Tak ada. Sayang. Dah lah, saya macam tu. Okay. Eh? Okay? Nanti kita keluar. Malam ni kita nak pergi tu. Eh? Sayang? Malam ni kita nak keluar. Okay? Jangan marah-marah. Okay? Sayang? Sayang? Awak tu. Hello. Sayang? Hello. Kenapa? Sengih-sengih. Tepi. Tak batuk pun. Okay. Jangan marah-marah. Okay. Tepi lah. Saya nak keluar. Saya nak pergi healing. Healing? Kau airmu healing balik rumah dengan aku. Meh. Siapa suruh live berapa banyak jatuh ingat bini biar aku pergi healing. Eh, siapa suruh mu cuba healing? Ha? Ya. Siapa suruh tak suruh ayah bini? Duduk dia. Tapi aku busuk. Saya berok lah. Saya berok lah tadi. Tak busuk mu. Berok je. Berok je. Dia. Keluar lah. Dia. Yeah. Tapi lah. Bulu mata nak cabut. Aduh sakit lagi. Aduh. Sorry. Okay. Tak cabut lah. Camik bulu mata. Camik. Tepi lah. Bulu ada cabut. Kau orang lah. Siap. Biar bulu mata cabut lah. Apa ada duduk main gelap 4 jam je. Man, kita kau bayi nak. Sayang. Nak live cari duit. Lepas tu lepas live. Okay. Sambung main game. Bila? Tu sudut pillow lah. Okay, saya ingat eh. Okay. Sari cari duit. Okay, malam ni tak usah main game. Kan? Okay. Tak ada masalah pun sayang. Saya main game untuk saya cari duit. Jadi kalau tanpa duit, saya tak main game. Sebab saya bekerja. Patai. Main tak malam tu. Kenapa tak main game tu? Waktu kalau saya, yang awak nak buat apa-apa tak? Kalau saya main game boleh? Mainlah dulu. Nanti kita dah tadi. Okey, jadi habis game saya tidur dengan awak. Jadi apa masalah ni? Sayang cakap macam tu. Jadi saya petikaikan apa yang saya cakap. Tapi nang serang hoi tu hoi ni. Ha. Dah dah. Okey. Mau nak pergi jogging. Oh, nak pergi jogging. Patah lutut tu nanti. Ha, nak jogging. Nak pergi depan ni pun naik kereta. Ya lah, orang nak giling tu. Saya saja je berhenti depan. Seterusnya aku. Sorry ya guys, kau terpaksa duduk. Duduk bawah tu guys. Sebab dia kat tepi tu, saya terpaksa sorok korang bawah dia guys. Tak nampak muka dia. So, saya akan end content ni dengan macam tu saja. Saya nak memang betul-betul dia ingat saya merajuk, okay? Okay guys, so saya akan end content ni macam ni je. Okay korang? Sebab kalau saya cakap prank, nanti dia ingat aku betul-betul tak marah. Hot-hot aku yang tadi tu betul tau. Luahan hati isteri yang betul tau. Tapi aku tak kisah apa dia main game sebenarnya. Tapi saja je lah kan. So, kita end content macam tu je lah, okay? Guys, so thank you so much tengok video ni sampai habis. Jangan lupa like, comment, subscribe and share. Jumpa di next episode. Bye-bye. Assalamualaikum. Tadi boy lalu, guys.
Boy ingat aku pala sungguh. Ada muka. Dua orang kena prank. Tapi aku tak nak record berdatang. Ada. Sebab ada Ani kat sebelah. Okay guys. Bye bye.